Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Wan Ahmad Faisal dalam satu podcast mendakwa tindakan Muhyiddin Yassin menolak cadangan kerajaan perpaduan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Abdullah ketika tahun 2022 dahulu telah dilakukan tanpa berbincang dan persetujuan Majlis Tertinggi Bersatu. Persoalannya, adakah perkara itu salah? Dan persoalan kedua, adakah tindakan itu iaitu menolak kerajaan perbadan itu adalah satu tindakan yang betul? Jom kita rungkaikan. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum kita hendak berbicara dengan lebih panjang, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pastinya anda tahu yang Wan Ahmad Faisal merupakan antara mereka yang telah dikenakan tindakan tata tertib oleh bersatu baru-baru ini berhubung dengan isu SD yang menuntut agar Tan Sri Mohyiddin Yassin meletakkan jawatan di mana beliau adalah satu-satunya orang yang telah digantung dari jawatan beliau dalam bersatu manakala rakan-rakan beliau yang lain seperti Datuk Wan Safu Wanja seperti Isa Saidi, seperti Fadli Ismail dan ramai lagi, mereka semua telah dipecat serta merta. Tetapi itulah, saya tak nak bicara berkenaan dengan konflik dalam bersatu ini sebab saya dah bicarakan banyak kali jadi saya tak naklah orang-orang bersatu macam anggap saya nak jadikan kisah mereka ini sebagai bahan konten saya pula cuma saya tertarik dalam satu podcast bersama-sama dengan Zaid Ibrahim baru-baru ini, Wan Ahmad Faisal telah mendedahkan betapa ketika yang Deputan Agong yang ke-16 iaitu As Sultan Abdullah berbincang telah mencadangkan perwujudan satu kerajaan perpaduan di mana semua parti dekat Malaysia ini bergabung untuk satu kerajaan Tan Sri Muhyiddin telah menolak cadangan tersebut. Of course, kita tahu tentang perkara itulah kan. Memang kita tolak cadangan tersebut. Cumanya kata Wan Ahmad Faisal, tindakan testimoni itu dilakukan tanpa persetujuan ataupun dibincangkan dengan majlis tertinggi bersatu. Sekadar untuk rekod kita tuan-tuan dan puan-puan, ini keratan podcast antara Wan Ahmad Faisal yang telah dihoskan oleh Datuk Zaid Ibrahim. Tonton. Jadi semua itu akhirnya membuatkan pendirian Tan Sri Muhyiddin mewakili PN untuk menolak Uh, cuma saya difahamkan oleh beberapa pilihan pimpinan kanan daripada PAS yang satu tolak menolak selalu menteri ni tidak tidak dibincangkan dalam oh. Uh, majlis tertinggi maknanya keputusan tu dibuat instantaneous hmm. di depan uh, tuanku oh. Uh, so saya bincang saya teringat saya pernah bincang dengan Tun Naim arwah lah hmm. uh, he advised me he told me by right uh, we should buy more time masa tu ya hmm. yeah, negotiation because tuanku bukan nak Uh, lantik siapa lagi Masa tu yeah. But no one had the numbers Right yeah. Yes So there should be more Negotiation Ongoing Rather than saying Rejecting out outright uh, Ya yeah. But so, that's tactic lah huh? uh, So I think that's uh, That's what I heard also lah yeah. Sebab <laughs> tu saya nak dengar Saya rasa keputusan yang dibuat Menolak Konsep yeah. Konsep uh, Perpaduan itu Bersama Anwar itu Dibuat oleh T.B.Din tanpa merujuk kepada majlis tertinggi bersatu majlis tertinggi dia tidak dipanggil saya hmm. anggota ahli majlis tertinggi tak dipanggil ya yeah. tak ada dan juga PAS pun saya dengar kata not happy with that is that true? Um. <laughs> it's hard for me to say okay. um, it's hard for me to say about PAS yeah. okay. but, but suffice to say uh, the decision was made unilaterally ya yeah. okay. okay, okay. So, di situ kita dapat lihat yang Wan Ahmad Faisal telah memaklumkan yang Tansi Muhyiddin telah bertindak sendiri tanpa melalui majlis tertinggi bersatu dan sudah tentulah perkara itu macam satu perkara sendiri-sendirilah tindakan one man show yang kata Wan Ahmad Faisal tidak disenangi oleh beberapa pihak dalam Perikatan Nasional itu sendiri baik dalam bersatu dan kalau ikutkan mungkin yang dalam PAS juga secara dasarnya. So, sekarang apa ceritanya? Benarkah tindakan Tan Sri Muhyiddin Yassin itu yang tidak melalui majlis tertinggi ketika menolak cadangan tuanku itu merupakan satu tindakan yang salah? Dan adakah tindakan menolak kerjasama kerajaan perpaduan ini merupakan satu tindakan yang tepat secara dasarnya? Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya harus tegaskan di sini yang MP Macang ini, Wan Ahmad Faisal ini merupakan sahabat saya. Kami ini memang saling kenal mengenali lah antara sesuatu lain. So, I have nothing bad to say about him lah. Saya tidak ada benda yang tak best untuk saya cakap pasal beliau. Cumanya untuk hal ini tuan-tuan dan puan-puan, saya harus akui yang beliau sedikit tersasar dan tidak sepatutnya menyebutkan perkara itu dalam satu podcast secara terbuka kerana ianya telah melambangkan kedangkalan beliau sendiri dalam meneliti situasi. Pertamanya, sekarang ini adakah tindakan Tansi Muhyiddin Yassin untuk menolak cadangan tuanku itu tanpa melalui majlis tertinggi merupakan satu tindakan yang salah? Jawapannya tak salah pun sebab benda ini ada juga disebutkan oleh mantan setiausaha politik kepada Tan Simonyi Yassin iaitu Datuk Marzuki Muhammad di mana beliau menegaskan memang merupakan ketetapan bersatu selama ini untuk menolak sebarang bentuk kerjasama politik dengan DAP jadi tak timbul soal anda kata kalau kita nampak kerajaan dengan DAP itu kena bincang dahulu dengan majlis tertinggi ke apa-apa ke tak perlu pun. Sebab memang bersatu menolak kerjasama dengan DAP at the first place. Maka tak payah pun melalui majlis tertinggi. Sebab itu memang ke tertampak parti. Boleh faham tak perkara itu? Yang keduanya, adakah benar Tansimu ini, ini buat keputusan seorang diri tanpa ada berbincang dengan siapa? Pada ketika itu, Tan Sri Muhyiddin menghadap Yang Dipertuan Agong bersama-sama dengan Presiden PAS iaitu Tuan Guru Haji Hadi. Di mana PAS pun kita tahu ketetapan mereka memang tak nak DAP, menolak kerjasama dengan DAP. Jadi basicallynya Tuan Guru Haji Hadi dan juga Tan Sri Muhyiddin Yassin berada di muka surat yang sama iaitu kedua-dua mereka ini, kedua-dua pemimpin utama Perikatan Nasional ini memang tak nak kerjasama politik dengan DAP. Jadi adakah tindakan Tansi Muhyiddin untuk menolak kerjasama parti itu salah? Adakah tindakan Tansi Muhyiddin tak mahu kerajaan perpaduan itu salah? Jawapannya tak salah pun. Sebab memang merupakan ketetapan parti masing-masing. Kedua-dua pemimpin ini memang menolak kerjasama dengan DAP. Parti kedua-dua pemimpin ini memang tolak kerjasama dengan DAP. Jadi tak tiba isu pun sebenarnya dekat situ. Tetapi soalan yang paling penting tuan-tuan dan puan-puan. Adakah tindakan Tan Sri Muhyiddin Yassin menolak kerjasama dengan DAP ini adalah tindakan yang tepat ataupun adakah ianya memberikan impak negatif terhadap perkataan nasional? Jawapannya, kita just lihat pilihan dari negeri. Enam negeri tahun 2023. Dekat Kedah, dekat Kelantan, dekat Terengganu, dekat Negeri Sembilan, dekat Pulau Pinang dan juga dekat Selangor. Kita perhatikan ke enam-enam negeri ini. Di mana kita menyaksikan perkataan nasional mendapat undian yang sangat-sangat meningkat. Dekat Terengganu pukul habis Langsung tak ada kursi untuk UMNO ke Untuk DAP ke PH ke apa-apa tak ada Dekat Kelantan tinggal dua kursi saja Sebelum BN menang balik dekat negeri Dekat Kedah 33-3 Dekat Pulau Pinang pun mencatatkan peningkatan yang ketara Dekat Negeri Sembilan buat pertama kalinya Perkataan Nasional berjaya menembusi Dewan Undangan Negeri Negeri Sembilan Dan kemudian dekat Selangor pun Kita hampir-hampir menang Tuan-tuan dapat perasakan dekat Selangor Kubu kuat Pakatan Harapan. So, kenapa macam tu boleh jadi? Kenapa perkara itu boleh berlaku? Macam mana PN boleh dapat undi begitu banyak ketika PRN enam negeri tersebut? Jawapannya mudah. Kerana memang kita tolak DAP. Akar Umbi Amno memang tak nak DAP. Mereka tak nak bekerjasama dengan DAP dan mereka bengang. Kenapa Amno Bozai Amidi sanggup hendak bekerjasama dengan DAP? Jadi mereka ini protes. Sama ada mereka swing undi, undi ke peringkat nasional ataupun mereka bertindak tak keluar undi langsung. Ketetapan itu juga menyaksikan akar umbi bersatu yang memang tak suka DAP solid undi bersatu. Benda itu juga menyaksikan yang of course lah PAS. PAS memang akan sentiasa undi PAS confirmnya. Jadi segala faktor itu menyaksikan memang membuktikan tindakan menolak kerjasama dengan DAP itu merupakan satu tindakan yang tepat. Lagipun akar umbi amno memang bengang. Dulu Amno pun kata, oh no DAP, no Anwar. Tengok-tengok, pak, sanggup bercomolot dengan Anwar. So, memandangkan kita teguh dengan pendirian kita, dengan prinsip kita, maka kita terselamat daripada mengalami nasib seperti Amno Bertanding 109 kerusi, tengok-tengok menang 19 saja. Satu keputusan yang sangat-sangat buruk kalau nak diikutkan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, the thing is macam ni lah. Wan Ahmad Fasal, sahabat saya, saya hormati anda. Tetapi dalam hal ini, anda tersalah langkah. Anda telah menyebutkan satu perkara yang boleh mendatangkan fitnah. Bukan sahaja terhadap Tansi Munir Yassin, tetapi juga fitnah terhadap Perikatan Nasional itu sendiri. Konon-kononnya kita buat ketusan secara one man show, kita memang tak berbincang, kita memang tidak ada mesyuarat ke apa-apa ke, sedangkan hakikatnya, Keputusan yang dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin dan juga Tuan Guru Haji Hadi, berkenaan dengan cadangan kerajaan perpaduan itu memang merupakan ketetapan parti masing-masing. Benda yang memang dah ada tak payah dibincangkan lagi dekat majlis tertinggi. Tan Sri Muhyiddin, Tuan Guru Haji, Hadi, mereka berdua ini memang hanya mengikut dasar yang telah ditetapkan oleh parti masing-masing sejak dari awal. Jadi saya rasa mungkin one fasal perlu retract balik kenyataan beliau perlu memperakui yang Tan Sri Muhyiddin memang buat keputusan walaupun tak bincang majlis tinggi tetapi itulah redundant pun dah bincang kerana Tan Sri Muhyiddin hanya membuat keputusan berdasarkan kepada ketetapan yang telah dibuat dalam bersatu sejak dari awal lagi tetapi itulah yang paling utama sekarang ini kita kena betul-betul kukuhkan prinsip kita kena tunjuk yang kita ini boleh menjadi alternatif terbaik untuk menggantikan Pakatan Harapan Barisan Nasional. Sebab apa? Sebab rakyat dah menyampah dengan Madani. Cuma rakyat masih lagi belum yakin dengan PN. So kita kena berusaha dari sekarang hindarkan daripada keluarkan kenyataan-kenyataan yang tak cerdik seperti ini dan fokus untuk kerja-kerja merakyat. Tapi itulah tuan-tuan dan -tuan bos yang paling utama sekali bila ada ketetapan dalam satu parti itu maka ketetapan itulah yang kita ikut kadang-kadang benda itu lebih tepat sebenarnya tetapi itulah politik dinamik kan nak macam mana kita angkat tangan lawan kita lawan kita lawan